Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk step yang terakhir, kita nak menghantar laporan ni kepada pengirim. Siapa pengirim? Contohnya Kage, kepada emailnya. Macam mana kita nak hantar laporan kepada pengirimnya? Okey, dah siap ni. Kita nak hantar. Klik. Kita akan create bot untuk hantar email. Automation, klik tambah, dia ada dah ni, send an email daily dan sebagainya, ada hantar notification dan sebagainya. Kita akan hantar new bot email, klik new bot ni, kita kata hantar email, hantar email. Okay, create a custom. Okay, configure event ni, send, create custom event. Okey, yang ni kita nak hantar nah emailnya, data change ataupun yang ditambah. Biasanya kalau kita nak senang, kalaulah data kita ni tak ada lagi, ataupun yang ni yang dummy, yang betulnya yang kemudiannya kita buat add only kepada siapa. Tak adalah dia hantar kepada orang yang sama. Okey, tak apa, kita buat contoh eh. All changes schedule daripada form responses, ambil schedule. Okey, kita nak daily. Okay, contohnya kita nak hantar okey, tak apa, yang ni, yang ni biarkan dulu. For each role, buat teruslah. Contohnya 7.20 kita nak hantar. 7.22 lah, pagi AM. Daripada form responses ni, kita add filter, add new step, create custom. Ok, yang ni email, run data task, tukar kepada send an email. Kalau kita nak hantar notification, boleh hantar notification. Ha, ni kita nak hantar email lah. Okay, kemudian kita ambil lah embed custom template. Klik custom template. Okay, tu siapa? Klik tu, klik pada corong ni. Okay, klik pada corong balik. Ya, itu kita nak hantar kepada email ni lah. Insert, dia akan hantar kepada pelapor. Save. Okay, subjek tajuknya tahniah, kita buatlah tahniah, iaitu nama, nama yang buat laporan, nama pelapor. Paste kerana telah membuat laporan. Laporan apa? Okey, kita buat klik less more more less. Laporan kita ambil tajuk. Okey, paste. Dah. Ni email body, kita ambil yang direct daripada template kita lah. Oh, tak ingat. Okey, kemudian nak senang, kita pergi bahagian advance. Okey, CC tak nak, reply to tak nak, customize from name tak payah. Okey, kita create email body template, ataupun yang dalam email tak perlu kita hantar attachment. Dia ada attachment setting, kita create. Okey, kita tunggu jap. Okey, dah ada, kita boleh tengok view lah. Tapi kita tak nak yang ni, kita nak yang asal kita buat. Okay, save dulu. Kita dah buat sebelum ni dalam bot yang pertama. Dalam banking ni, kita dah ada template. Ni, kita boleh view. Kita ambil tajuknya. Okay, tajuk ni kita akan gantikan. Gantikan dalam hantar email, new step,
Mana tadi? Advance. Ah ni. Email body. Kalau email body nak, ambil je email body. Google Drive. Nama file kita tadi. Kita paste nama file, search. Okey, yang ni kita nak select. Jadi email body sama dengan attachment. Okey, advanced setting template. Okey, yang mana tadi? Ah, yang ni. Klik. Ni attachmentnya. Kita paste search sama lah. Okey, save. Contohnya kita dah jana laporan. Ataupun kita nak jana semula laporan. Jana laporan dan PDF dan URL ni kita nak jana semula. Contoh. Jadi delete eh. Kita jana dan hantar. Macam mana kita buat? Okey, kita setting lah. Sekarang ni 7.22. Kita pergi bahagian send daily ni 7.23 lah. Awas sangat. Okey, save. Yang banking ni pun sebab kita dah delete ni. Op. Yang bengkel yang kita jana tadi ni pun 7.22 lah. 7.23 ke 22 ni? 23. Save. Okey dah. Sekarang ni kita tunggu pada pukul 7.23. Dia akan jana semula dan dia akan hantar kepada penerima. Contohnya siapa ni? Cikgu, Cikgu Kage. Okey, kita buka email Cikgu Kage. Okey. Gmail. Okey, ini yang lama. Tahniah kerana membuat laporan. Ni kita gunakan AutoCrack eh. AutoCrack menghantar email. Sekarang ni kita nak dihantar satu lagi. Kita dah buat yang kedua, iaitu automation. Pada pukul 7.23 dia akan hantar satu lagi laporan apa? Membina aplikasi sekolah. Okay, kita check sheetnya. Okay, dah ada. Kita tengok sini. Okay, dah ada laporan. Dah dijana. Semua dah selesai. Okay, semua dah selesai nah. Yang error tu kita dah betulkan dengan kita pindahkan sheet ni ke dalam folder app sheet. Okey, dah tak ada dah. Okey, kita check. Refresh. Okey, kadang-kadang dia tak masuk ni, dia akan masuk dalam spam. More spam. Okey. Kalau dia tak masuk dalam email, dia akan masuk dalam spam. Klik. Okey, Muhammad Abdul Syarif share spreadsheet laporan sekolah. Template. Oh, bukan. Bukan yang ni. Belum masuk lagi lah tu. Refresh. Okay, kita check balik. Kalau tak sampai, ada masalah, iaitu 7.23 AM. Yang ni bengkel. Silap. Yang hantar email tadi. Hantar email send. Oh, kita tak setting time zone. Semula-semula time zone pada 8 GMT 8. Cari yang terdekat Singapura. Ni kita tak setting. Dah 7.25. Tukar 7.26 lah. 7.26 save. Yang ni dah
dah auto dah ada keluar. Kita nak hantar semula kepada siapa yang buat laporan. 7.26. Okay, kita check. Refresh. Okay, kita dah schedule Singapore for each road table. Dah set ini. Kemudian new step tadi, template, responses, email pelapor, tahniah pula, biarlah. Email body, advance tadi kita dah masukkan dia punya template. Kita ambil template tadi, kita settle attachment setting ni. Kalau kita nak attachment, yang pertama kita attachment yang template juga. Okey, settle disable timestamp, lupa save. Jadi kita boleh tengok dalam dia punya, contohnya dalam email, yang ni pelapor ada juga emailnya, 1, 2, 3, ada 3 lah. Ni tahniah, tahniah Cikgu Mizi. Ni bodinya dan attachment setting. Okey, dia akan sertakan sekali dengan gambar dan laporan. Dan gambar yang kita telah upload dalam Google Form tadi. Dan satu lagi email yang mana? Email Cikgu App. Okey. Email Cikgu App samalah. Disertakan dengan body ni dan attachment. Okey, tu selesailah proses sesi perbengkelan kita. Ada 7 step . Sekian, semoga bermanfaat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.